Okey guys, video kali ni aku nak buat video mengenai cara-cara untuk nak buat lampu strobe hazel light. Dia macam, dia lain sikit lah. Aku tunjuk contoh dia macam mana. Dia macam tu lah. Dia bila kita break je, kita punya lampu signal, lampu hazel light kita akan menyala. So kalau korang nak tahu macam mana aku buat, jom kita layan.
menyediakan tempahan untuk buat strobe headlight ni lah. So kalau sesiapa yang nak order daripada aku, aku akan buat. Siapa yang berminat nak beli, korang boleh DM aku dekat IG aku Syarif9797, ataupun korang boleh tengok kat aku punya description. Dekat aku punya description ada link dekat bawah tu, korang boleh tekan, korang boleh DM aku dekat IG aku. Okey, mengenai harga dia pula, aku buat tempahan. Kalau siapa yang nak beli, okey, aku jual yang untuk dia punya wiring saja, yang benda tu je lah, tak termasuk relay lah. Aku jual dalam RM15 je sekali posting. So kalau korang nak sekali dengan relay, dengan pressure relay, harga dia RM25 saja. So kalau korang berminat, korang boleh DM aku dekat IG aku, okey? Korang boleh cari IG aku dekat description. Aduh, susah tu nak sebut. Korang boleh cari aku dekat IG aku, korang DM aku kalau korang nak order aku punya lampu strobe headlight ni lah. Okay guys, aku rasa sampai sini dia video. So kalau korang nak buat sendiri pun boleh. Kalau korang tahu ada, korang tahu kat mana ada jual kelengkapan yang untuk nak buat lampu strobe headlight ni, so korang boleh cuba buat sendiri. Kalau korang tak tahu, korang tak ada alat apa semua kan, korang nak beli daripada aku pun boleh. So korang boleh DM aku dekat IG aku, okay? Okay lah guys, kita akan jumpa di next video, InsyaAllah. Jangan lupa like, share, komen, and subscribe channel aku. Dan bagi yang sesiapa yang belum subscribe channel aku, boleh subscribe channel aku. Dan jangan lupa juga tekan butang loceng untuk mendapatkan info-info yang terkini. Macam radio pula dah. Ok lah guys, kita jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum.